Pak Halim dah mati. Ini semua kerja gila. Berapa orang dah mati? Dua kes bunuh tu mungkin berkait. Hana, bagi tahu saya sekarang. Awak yang selama ni pembunuh kan? Jo, bukan saya lah. Jo, percayalah. Kau tahu kau siapa? Kau yang berdendam sejak 10 tahun lepas kan? Tanah Merah setiap Isnin 10.30 malam di TV9.